5, 4, 3, 2, 4, jalan 4, 4. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa. Like, comment, dan subscribe. Yuhu. Yo. Lim, tiga. Lima. Lima take. Tiga. Tiga take. Dua. Dua take. Kok keder-keder wong? Empat. Empat take. Lima. Lima take. Tiga, tiga take. Dua, dua take. Getarmu lumayan temen lho. Empat. Empat take. Gak apa-apa wes. Wes, wes, biarin, biarin. Dua, dua take. Lima. Lima take. Satu. Satu take. Dua, dua tik. Lima. Lima. Lima tik. Empat, jalan. Empat. Empat tik. Tempo ya, teman-teman ya. Satu. Satu tik. Dua. Dua tik. First ya. Empat, ready. Empat. Empat tik. Dua. Dua. Dua tik. Lima. Lima tik. Satu. Satu tik. Tahan. Dua. Dua tik. Kon kudu ninja wo. Nek gak ninja kon mendul-mendul wo. Lima. Lima. Lima tik. Satu. Satu tik. Empat. Empat tik. Dua. Dua tik. Lima standby. Lima. Lima tik. Tiga wow. Tiga. Tiga tik. Dua. Dua tik. Wow. Iki sing ngunci objek mencolot-mencolot itu loh wow. Empat. Empat tik. Settingan kamera itu. Sing kayak kapanan itu. Wong mentul-mentul melok mentul-mentul itu loh. Lima. Lima tik. Satu. Satu tik. Dua. Dua tik. Follow tracking apa-apa sih gitu loh. Empat. Empat tik. Apa man? Stabilizer aja gitu. Lima. Lima tik. Dua. Dua tik. Empat. Standby. Empat. Empat tik. Satu, satu tik. Lima, lima tik. Dua, dua tik. Satu, satu tik. Nah, ini tambah komputer kembali. Dua, dua tik. Enggak, itu yang objeknya mencolot-mencolot itu loh. Empat. Patek. Iku settingan kamera iku. Dua, dua tik. Soalnya iku mau uangnya pas mencolot-mencolot kameramu melok mentul-mentul-mentul ngono gambarin. Lima. Lima tik. Koyo Elvan kawanane iku. Satu. Satu tik. Si, si. Empat. Empat tik. Dua. Dua tik, terus lagi ya. Lima. Lima, lima tik. Empat, jalan lagi empat. Empat tik. Apa van settingan ini van? Gak ada stabilizer sih. Dua, dua tik. Kan kameranya bawa kan stabilizer. Lima, lima tik. Ya fokus itu loh, follow fokus itu loh. Paling bawah ya, empat. Patrick.
satu take, lima take, dua take, empat take, gorong, satu take, lima take, empat take. Dua take. Satu take. Lima take. Dua take. Satu take. Coba wo, tiga take. Empat take. Lima take. Nice. Dua take. Satu take. Lima take. Dua, terus. Dua take. Empat take. Thank you, terus tiga standby, tiga take, dead, lima take. Kaya awakmu nggak iso sing moving ya, kaya apa, dua take. Like movingmu nemen langsung pingin. Mainnya sing smooth tok awakmu, kudu masa muda, tiga take. Slow, yo, ayo wong. Satu take. Yo kak sealon iku, maksudnya badanmu aja gerak mek timbalmu sing gerak tok. Tiga take. Empat take. Dua take. Tiga take. Lima jalan. Lima take. Satu take. Dua take. Tiga take. Dua take. Satu awas over. Lima take. Tiga take. Dua take. Satu take. Tiga take. Dua take. Tiga take. Empat take. Nice.